Ya, mengulas kenyataan tersebut, Ketua Pengarah Immigration Dato' Indra Khairul Zaimi Daud menjelaskan keputusan kerajaan menggantung sementara kemudahan immigration kepada rakyat China dari Wuhan dan wilayah Hubei bermakna mereka tidak boleh melakukan perjalanan ke Malaysia. Menurut beliau, pemantauan akan dibuat melalui dokumen perjalanan mereka berdasarkan tempat pasport dikeluarkan. Jabatan Immigration juga telah menyekat IP address bagi permohonan e-visa dan entry dari Wuhan dan wilayah Hubei. Selain itu, beliau berkata semua pelawat China dan warga asing lain juga perlu melalui pengesan suhu badan di pintu-pintu masuk antarabangsa. Peraturan tersebut hanya terpakai kepada pelawat China sahaja dari wilayah berkenaan. Pelawat asing lain yang datang melalui China tidak termasuk. Dalam pada itu, penerbangan hari ini tidak dapat dielakkan kerana peraturan berkuat kuasa hari ini. Pasukan perubatan Kementerian Kesihatan berada 24 jam di pintu-pintu masuk berkenaan dengan kelengkapan thermal scanner dan lain-lain.